Ya, apa India memang memang paling berani ya dalam Malaysia. Dia tengok semua Melayu, sini sini semua Melayu. Ha? Ha? Dah tak ada lah. Dia memang gangster punya India. Orang semua sini Melayu, dia satu orang saja. Ini memang gangster punya India. Ha? Taiko besar JB eh. Tengok tip muka. Nampak gigi saja. Nampak gigi saja, mak. Ha? Dia tengok ayah anda paduka Remy sudah ada sini. Jangan sampai ayah anda Remy hantam you lah.